Mak nak pergi ke Ikea Ceras hari ni selepas lebih kurang dekat 8 bulan, mungkin 8 ke 9 bulan kita tak boleh rentas negeri. Hari ni Rauf Razeef nak pergi Ikea Ceras daripada Gombak. Kita tengok KLCC. Sekarang kita nampak lagi KLCC kat sebelah sana. Lepas ni mungkin kita dah tak nampak ada lagi banyak bangunan-bangunan tinggi. Sampai Ikea Ceras Ikea dengan My Town. Ini kita akan pergi Ikea Ceras. Kita nak tengok barang-barang rare. Dah lama kita nak pergi, dah tahu. Tahu pun excited. Apa Rauf cakap? Rauf nak apa? Rauf nak pergi mana? Ni apa tu Rauf? Kau nak pergi situ? Razeef nak pergi mana? Razeef nak pergi mana? Cakap kan. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Sing da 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 da. I'm sitting here, I miss the power. I'd like to go out, taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed where nothing ever happens, and I wonder. Isolation is not good for me. Isolation, I don't want to sit on the lemon tree. I'm stepping around in the desert of joy. Maybe anyhow I'll get another toy, and everything will happen, and you wonder. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see, and all that I can see, and all that I can see is just a yellow lemon tree. الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كافنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كافنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. Muda-mudi di ini zaman bukan tak pandai pengetahuan, ilmu dan adab ditinggalkan sehingga diri bagaikan hewan. Allahul kafi Rabbuna al-kafi qasadna al-kafi wajadna al-kafi likulli kafi kafana al-kafi
ونعم الكافي الحمد لله. Hari ke hari yang dipikirkan, kisah cinta dan kasih sayang. Lupa mati tinggalkan sembahyang, sesal diri tak kepala. Okay, first kita ambil cawan. Untuk Rauf Razeef kita ambil air dan satu kopi ya. Kopi untuk bapak dia. Ini apa ni? Air macam baru ni. Air mineral dalam kotak. Bol tu. Bol dengan air. Kau makan apa kau? Haji nampak nangis? Ha? Hari ni menu kita fish and chip. Nombor 2. Tulang rib lembu. Air dengan meatball dengan mushroom soup. Haji buat hal. Tengok sikit mama pun buat hal. Oh sini tengok ni. Buka mah, buka mah. Ini rib meatball. Apa fish and chip. Ini mushroom. Air. Ni apa dia mana ni? Ni krimnya mana? Kau beli apa kau? Kau nak apa? Nak snack? Tak payahlah snack. Tu je. Okey, last kali sikit je beli. Buat lebih. Okey. Okey.